ki sabai unu sini api samaru. Ada pilihan di negam. Nah, mangga ada kaya mah hadalah deno. Mie depan siapa piting kaya mah kan nenek. Mat uyan deh bayi. Uyan ne mang. Balanu ko. Mata rasa tak kaya mah uyan ne pulu. Hari. Balamu ko. Melaga supermarket ya kati ne. Mang ikut lagi hilang orang kerana baru arah kita enna. Apa itu enna miam? Hadis ini ane, pas ya. Mereka lassan aja. Me? Oh ya, honda lama awak gaya singgah practice kerja ni enna. Mereka itu ada satu kumam balanna. Orang keran itu ini lassan, alut sindu akadala, ikhmatnya ini kaya negara. Harus.